Hai, kami daripada Team Siap Media. Hari ni kami nak review, bukan nak review lah, kita nak try lah PES 2019 Limited Edition, edisi David Beckham. Wow. Sebab kita orang ni maybe far, so tak pernah lagi main PES tau. So kalau kita nak terbang PES ni, tengok macam mana kita punya kekuatan. Tapi ada masalah dia. Sebab kita orang 5 orang, so dapat, boleh main 4 orang je. Dia lelak telilat lah. Dia masalah telilat lah, bagi Adil. Okay. Dia lelak telilat 3-2. So yang 2 tu akan gain 2 lah. 3 orang tu kena lelak telilat sekali. So orang tu kena keluar. Ha, boleh eh? Faham. Okay. Lelak telilat, laili, tamplum. Oh tak boleh, 4 orang tu. Tamplum. Okay, korang 2 orang je. Lelak telilat, laili, tamplum. Hei, tamplum. Hei, tamplum. Pengacara jadi pengacara lah. Komentator. Duduk situ game. Okay, play, play team. Ini ada ni lah yang tak minat sangat dengan PES ni. Oh, dia tak ada ni lah, license. So dia punya player English League dia. Tengok, sini ada East Dorsetshire. Oh, apa benda ni? East London. London. Okay, kita dah beli. Barcelona. Kita Liverpool lah. Game plan tu. Macam biasa. Salah dia jahat sih. Dia punya salah 90. Dia punya emoji-emoji dia. Tu salah 90 je. Suarez, Lionel Messi 94. Sakit. Lagi teruk. Aku serius memang tak reti main PES. Bukan mak game lah. So aku selang dengan Berafiq je. Itu bagi aku kan. Aku tahan diri ni. Sabar. Kita dah adil lah. Kita dah adil. Kau choose kau punya list ni. Kita nak try tau game ni. Kita try betul-betul. Kita bukan nak awal competition tau. Ni kopi faham. Salam, salam lu. Salam lu eh. Salam lu eh. Salam lu. Referee, referee, referee. Free eh. Free. Buaya pakai isi spray tak dapat main. Kau tu. Macam dia lu. Dia ada poster spray. Dia ada sekat tu. Buat dengan ni. Tapi orang dia tak nampak dia lah. Kalau nak banding dengan FIFA, aku rasa orang FIFA lagi behar. Tapi okey dah. Dah mekah walau. Olah klasik gila. Aduh. Okay. Aku biu. Okay, jalan eh. Okay, steady. Aku ping tau. And we're underway. Jangan belanja guys lah eh. Jangan belanja guys lah. Aku pun cakap jangan belanja. Alan. Raisha. Oh, nice one. Buat masalah di dalam tu. Masih. Tuh. Masih ngalik. Yes. Return. Kau banyak return eh. Jangan ada orang call. Aduh. Boy lah. Kita main je. Ambil tengah. Distracting lah. Memang dia punya ni eh. Okay. Gol.
Macam aku dulu, aku sekolah lah main PES sebab zaman-zaman Winning Eleven dulu kan. Itu yang kau best lah dengan aku kan. Sebab kita selalu main bila time-time macam tu. Itu sebab kita main FIFA, kita tukar terus apa keypad. Apa bullet to cross. R1 sprint. Sebab kita ambil dari PES sebenarnya. FIFA banyak orang main PES lah. Dia buat dia potong sikit sebab licensing tu lah. Benda tu bila tak ada tu macam kau memang kalah teruk dengan FIFA lah. Kalau nak bandingkan FIFA 2019 aku rasa jauh aku. Sebab kita dah main demo dia. FIFA 19 yang demo tu dia punya apa? Expression muka tu baik gila tu. Perlu nampak kot. Perlu nampak. So okay, kalau kau ada RM200 je, kau nak beli tak PES? Tak. Kalau Alan, RM200? Aku memang takkan beli game. Kau pakai RM200, kau nak beli, kau nak akan beli ke tak PES ni? Tak. Kau Syah? Tak. Kalau aku ada RM200, aku boleh makan lah RM200 tu daripada beli PES ni. Tapi kalau aku FIFA, kalau ada RM200, harga FIFA tu RM200, kalau aku sanggup puasa lah untuk beli FIFA. Kan bukan ni lah, boleh kat atas ni. So itulah review kita untuk PES 2019 David Beckham Edition. Kita orang beli RM200 lebih sebab Beckham je kot. Kalau tak Beckham dengan tak steel box ni, tak beli kot. Tapi sebab Beckham kan, kita lahir kat zaman Beckham, so kita beli lah Beckham je. Komen dekat bawah gol siapa yang terbaik. Mesti lah gol. Nak cakap gol dia tadi. Minum.